Mutiara Tuan. Oh, boy. Siap-siap kan, ini maklum tuan ni. Ini ikan kita boleh order pada Mutiara Lautan. Bila nak hubungi dia, kita tahu apa nak mana nak dapat benda ni. Hari ini order tuan, besok sampai. Saya order mak hari ini sampai. Jadi tuan nak ikan ni tuan, tak payah lagi nak kepas-kepas. Tak payah apa, siap packing semua, siang dah siap. Itu dah mudah ya. Tuan-tuan ambil nombor telefon ni tuan. Nombor telefon ni 018. Jadi ikan ni pun cantik. 244-6868 Mutiara Lautan. Tuan-tuan cuba dulu. Tak apa buat hati boleh komplit pada saya. Okey tuan-tuan. Alhamdulillah. Terima kasih. Rasa ni kita punya sahabat ni, Masya Allah. Semua support kita punya sahabat saya daripada Skincan. Hantar dekat Nombor Bandar ni. Terima kasih. Ikan yang saya baru order semalam, hari ni dah dapat. Fresh, packing baik. Siang siap-siap, balik rumah tu masak. Ini adalah perkhidmatan yang terbaik. Thank you Mutiara Lautan. Terima kasih tuan.